Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah memberi perkenan pengisytiharan proklamasi darurat dilaksanakan sehingga 1 Ogos sebagai langkah proaktif membendung wabak COVID-19 di Malaysia. Ia merupakan darurat yang ke-9 pernah diisytiharkan dalam sejarah negara ini. Pakar Perlembagaan Persekutuan Datuk Dr. Wan Ahmad Fauzi Wan Hussein berkata, Berdasarkan Perlembagaan Persekutuan, Yang di-Pertuan Agong boleh mengisytiharkan darurat di bawah perkara 150-1 jika darurat besar kepada keselamatan atau kehidupan ekonomi atau ketenteraman awam dalam persekutuan atau mana-mana bahagiannya telah wujud. Di bawah perkara 150-2 yang dipertuan agung juga boleh membuat proklamasi darurat sekiranya baginda berpuas hati ancaman darurat besar atas sebab keselamatan negara atau kehidupan ekonomi atau ketenteraman awam hampir berlaku. Sekiranya proklamasi dibuat semasa majlis parlimen tidak bersidang serentak, yang dipertuan agung boleh memasyurkan undang-undang yang dinamakan ordinan sekiranya baginda berpuas hati hal atau keadaan tertentu menyebabkan perlu bagi baginda mengambil tindakan serta-merta. Bagaimanapun, kuasa berkenaan tertakluk pada perkara 150-6A iaitu tidak boleh memperluas kuasa parlimen berkaitan dengan hukum syarak, adat Melayu, adat-adat anak negeri serta tidak bercanggah dengan peruntukan sedia ada agama, warga negara dan bahasa. Berikut adalah kronologi pengisytiharan darurat. Darurat Tanah Melayu 1948 hingga 1960. Darurat Tanah Melayu telah diisytiharkan British di Melaya, Semenanjung Malaysia dari tahun 1948 hingga 1960 bagi menangani pemberontakan oleh Parti Komunis Melaya PKM. Konfrontasi Indonesia-Malaysia 1964 Konfrontasi Indonesia-Malaysia merupakan konflik yang berlaku akibat penentangan Indonesia terhadap pembentukan Malaysia. Perdana Menteri Malaysia pertama Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj telah mengisytiharkan darurat apabila tentera Indonesia menceroboh masuk ke sempadan Malaysia. Sarawak 1966. Kerajaan mengisytiharkan proklamasi darurat di Sarawak pada 14 September 1966 susulan krisis politik yang melibatkan Kerajaan Persekutuan dan Ketua Menteri Sarawak pertama Tan Sri Stephen Kalong Ningkan. Rusuhan kaum 13 Mei 1969. Peristiwa 13 Mei merupakan insiden rusuhan kaum pada tahun 1969 susulan Pilihan Umum Malaysia pada tahun itu. Parlimen telah digantung dan Majlis Gerakan Negara Magiran ditubuhkan untuk mengembalikan keamanan dan kestabilan di dalam negara. Kelantan 1977 Darurat telah diisytihar oleh Yang Dipertuan Agung Sultan Yahya Petra yang juga Sultan Kelantan ketika itu pada 8 November 1977. Pengisytiharan itu dibuat susulan krisis politik yang melibatkan Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Nasir. Jerbu 1997, 2005, 2013. Selain darurat yang berpunca daripada isu politik dan konflik antara kaum, darurat Jerbu juga pernah diisytihar pada 1997 Sarawak, 2005 Kelang dan 2013 Muar dan Ledang. Darurat Parlimen Batu Sapi 2020 yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengisytiharkan darurat di Parlimen Batu Sapi pada 18 November 2020. Pengisytiharan itu sekaligus membatalkan pelarai kecil PRK Parlimen Batu Sapi bagi mengekang dan menghalang berlakunya gelombang keempat penularan pandemik COVID-19. Darurat Parlimen Greek dan Dun Bugaya 2020 yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan mengisytiharkan Proklamasi Darurat di Parlimen Greek Perak dan Dewan Undangan Negeri Dun Bugaya Sabah pada 16 Disember 2020. Ia sekaligus membatalkan dan menangguhkan Bilairai Kecil PRK 2 kerusi berkenaan yang dijadualkan serentak pada 16 Januari 2021. Pengisytiharan Proklamasi Darurat 2021. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah hari ini memberi perkenan pengisytiharan proklamasi darurat dilaksanakan sehingga 1 Ogos sebagai langkah proaktif membendung wabak COVID-19 di Malaysia. Al Sultan Abdullah turut berkenan dengan cadangan kerajaan bagi pembentukan satu jawatan kuasa bas yang akan mengesyorkan kepada Sri Paduka Baginda sekiranya pelaksanaan darurat ini dapat ditamatkan lebih awal.